Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Ustazah Nurul Huda binti Hashim. Ustazah akan mengajar tahun 3 kasih pada tahun ini. Dan pada minggu pertama ini kita akan belajar surah Al-Kafirun. Baik. Buka muka surat 2. Kita tengok surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun terdiri daripada 6 ayat. Ayatnya tidaklah terlalu panjang dan tidak juga terlalu pendek. InsyaAllah anak-anak murid semua boleh menghafal dengan baik untuk surah ini. Dan Ustazah percaya tahun 3 kasih ni dah ramai yang telah pun menghafal surah ini. Baik, Ustazah baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Baik, ini surah Al-Kafirun ya. Kita tengok di sini ya, terdiri daripada 6 ayat. Baik, kita tengok pula makna terjemahan surah Al-Kafirun. Artinya, katakanlah hai orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah, dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Untukmu agamamu dan untukkulah agamaku. Baik, sebelum Ustazah terangkan dengan panjang lebar lagi asbabun nuzul surah Al-Kafirun, Ustazah hendak anak-anak murid semua mendengar bacaan surah hafazan surah Al-Kafirun daripada imam ya, qari yang terkenal. Kita dengar sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Baik, setelah kita mendengar bacaan surah Al-Kafirun sebentar tadi, Ustazah akan terangkan sedikit sebanyak mengenai bagaimana sejarahnya surah Al-Kafirun ini diturunkan.
Baik, surah Al-Kafirun ya adalah surah yang ke-109 di dalam Al-Quran. Baik, surah Al-Kafirun ini bererti orang-orang kafir ya. Dan surah ini terdiri daripada 6 ayat. Surah ini juga diturunkan di Mekah dan merupakan surah Makkiyah. Baik, kenapa surah ini diturunkan? Ya, seperti kita tahu semua, orang kafir telah melakukan pelbagai cara, ya, pelbagai tentangan untuk menghentikan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi Muhammad bersungguh-sungguh menyebarkan dakwah sehingga menggerunkan, membuatkan orang-orang kafir musyrik Mekah merasa tidak selamat, merasa terancam kerana semakin hari semakin bertambahnya ya orang-orang kafir musyrik ni percaya kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad terus menyampaikan dakwah dengan begitu semangat dan tanpa rasa gentar. Baik, kemudiannya pelbagai cara telah pun dilakukan, cara lembut, cara kasar, ya, cara yang licik untuk mengenakan baginda Rasulullah, dan sehingga mereka sanggup ya memberikan tawaran berupa harta dan kekayaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun baginda Rasulullah tetap menolak tawaran demi tawaran tersebut. Tawaran tersebut berupa harta, ya, kekayaan, kemudian perempuan, wanita, ya, kedudukan, pangkat dan sebagainya. Namun Rasulullah sedikit pun tidak tertarik ataupun tergoda dengan tawaran tersebut. Dan akhirnya orang kafir, ya, musyrik Mekah mendapat idea. Mereka bercadang ya untuk membuat rundingan dengan mengajak baginda Rasulullah untuk menyembah Tuhan mereka selama 1 tahun. Ya, mula-mulanya mereka mengajak Nabi Muhammad ni menyembah Tuhan mereka sehari. Mereka percaya kepada ajaran Nabi sehari. Maknanya hari ini sembah Allah, esok sembah berhala. Walau bagaimanapun Nabi menolak. Kemudian mereka mengajak lagi Nabi. Seminggu ajaran Islam, ya, mereka ikut ajaran Nabi, dan seminggu lagi Nabi Muhammad pula kena mengikut ajaran mereka menyembah berhala. Sebulan, kemudian setahun, ya, mereka sampai sanggup ya minta rundingan dengan kata, ya Rasulullah, kalau tak boleh pun setahun kami ikut agama kamu, dan kemudian kamu mengikuti agama kami sehari sahaja. Boleh ke tak boleh? Namun begitu, ya, Rasulullah tetap berpegang teguh. Baginda tetap tidak menerima tawaran tersebut, dan demi menjawab persoalan ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan surah Al-Kafirun sebagai menjawab kepada rundingan tadi. Baik, surah Al-Kafirun diturunkan dan Nabi Muhammad pun bertegas, ya, dan menjadikan surah ini sebagai surah semangat, ya, surah semangat dan surah yang boleh sebagai pendinding kepada Nabi Muhammad supaya berpegang teguh dan memberi ketegasan dan tegas pendiriannya bahawasanya baginda tetap tidak akan berkompromi ataupun bekerjasama dalam menyekutukan Allah. Dan kita tengok pula ya kepada kelebihan surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun ini ya memberi semangat yang kuat menghadapi pelbagai tentangan dan mengekalkan akidah juga ibadah kita. Ya, surah Al-Kafirun ini, dan sebaik-baiknya surah ini kita baca sebelum tidur. Kita baca surah Al-Kafirun ya sebagai pendinding. Dan kalau anak-anak pernah dengar ya, dan mungkin anak-anak telah pun mengamalkannya ya, anak-anak baca surah Al-Kafirun, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas sebelum tidur, insya-Allah kita akan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Baik, itu adalah antara kelebihan surah Al-Kafirun. Banyak lagi kelebihannya, tapi yang susah cerita ni sikit saja ya. Baik, seterusnya murid-murid, kita telah pun ya jelas tadi mengenai surah Al-Kafirun, dan Ustazah berharap murid-murid dapat membaca surah Al-Kafirun ini dengan baik ya. Dan insya-Allah ya, tugasan yang Ustazah akan berikan, murid hendaklah ya menyalin semula surah Al-Kafirun ini di buku tulis.
Ya, kalau tak ada buku tulis, murid-murid bolehlah menulis di kertas A4 dengan kemas, ya, langkah satu baris, kemudian tampalkan kertas tadi di buku. Dan kalau di buku lagi bagus, ya, jangan lupa mula dengan sebelah kanan, ya, buku sebelah kanan. Kita mula ni kan untuk pendidikan Islam, kemudian jangan lupa garis sebelah kanan. Kemudian murid-murid langkah sebaris, ya, supaya tulisan tadi tu nampak lebih kemas. Baik, seterusnya murid-murid juga hendaklah merakam video hafalan surah Al-Kafirun dan memuat naik video tersebut di Google Classroom. Itu sajalah tugasan pada hari ini, ya. Dan insya-Allah kita akan bertemu lagi di pada minggu hadapan. Terima kasih anak-anak murid semua. Ustazah ucapkan terima kasih banyak. Jaga diri, jaga kesihatan, ya. Selamat belajar dan Ustazah doakan semoga semua berada dalam keadaan sihat dan gembira. Dan terima kasih juga kepada ibu bapa sebagai pembimbing kepada anak-anak yang kita sayangi, insya-Allah. Baik, terima kasih daripada Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.